Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Sebagaimana maklum, kuliah kelima pada 4 Disember baru ni terpaksa ditunda oleh kerana ada berlakunya positif COVID daripada ahli kita. Ni. Jadi kuliah tu dibawa ditunda pada hari ni dan kita berhenti baru ni setakat parah yang keenam iaitu kedudukan hadis dalam Islam 9.1 Setiap apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain al-Quran sama ada untuk menjelaskan hukum-hukum syarak atau mentafsir dan melaksanakan apa yang terkandung di dalam Al-Quran itu dinamakan Al-Hadithun Nabawi selain pada Quran mari daripada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi bercakap, Nabi menuturkan sesuatu tujuannya apa? untuk nak jelah hukum-hukum syarak ataupun untuk mentafsirkan Al-Quran itu sendiri ataupun menunjuk cara bagaimana melaksanakan perintah yang terkandung dalam al-Quran semua ni diberi nama al-hadithun nabawi baik hadis ini sama ada bersumberkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala ataupun ijtihad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri maknanya ada dua Satunya daripada wahyu Allah Satu lagi daripada ijtihad Daripada fikiran Daripada pendapat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Baik Untuk nak faham benda ni Cuba kita tengok beberapa istilah sini lah Katakan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni Allah menurunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Satunya berupa kalam Allah. Allah berkata-kata. Kalam Allah itu diturunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sampaikan kepada kita kalam Allah itu dengan tidak mengubah satu pun sama ada tidak mengubah dari segi satu perkataan kalimahnya usahkan kalimah huruf pun tidak diubah kan oleh Nabi Apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau berupa kalam Allah itu nabi tidak pindah sikit pun 100% daripada Allah dan 100% disampaikan kepada kita itu dinamakan al-Quran. Satu. Yang kedua pula kalam Allah juga disampaikan kepada nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tetapi Nabi tidak sapa seratus peratus Setiap patah, setiap huruf kalam Allah itu Tetapi Nabi ambil maksud Nabi faham daripada kalam Allah Kemudian Nabi proses dalam bahasa Nabi kita sendiri Bahasa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ini dinamakan sebagai hadis kursi Cuba tengok perbezaan di antara al-Quran dan hadis kursi kedua-duanya kalam Allah yang membezanya ialah al-Quran kalam Allah itu 100% disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita tetapi hadis kursi walaupun kalam Allah Nabi proses dulu Nabi faham maksud kalam Allah itu kemudian Nabi sampaikan kepada kita dengan bahasa Nabi sendiri itu dinamakan hadis kursi. Baik satu lagi bukankah Allah tidak menurunkan dalam bentuk kalam tetapi diwahyukan kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam maka daripada wahyu itu Rasulullah menyampaikan kalam baginda sendiri kepada kita ini dinamakan sebagai hadis nabawi. Jadi beza hadis kursi dengan hadis nabawi ni kedua-duanya kalam Rasulullah. Tetapi hadis kursi kalam Rasulullah dipahami daripada kalam Allah. Maksud kalam Allah Nabi faham, Nabi ambil maksud, kemudian Nabi berbicara dengan kalam Nabi, bahasa Nabi sendiri. Itu hadis kursi. Tetapi hadis Nabi ini bukan kalam Allah. Allah hanya mewahyukan, mengilhamkan kepada Nabi. Kemudian nabi menyampaikan kalam baginda sendiri ini dinamakan hadis nabawi <coughs> boleh beza tak antara tiga al-Quran hadis kursi dan hadis nabawi baik hadis nabawi itu kita biasa jumpa dah banyak-banyak kita duk jumpa tu hadis biasa hadis nabawi innamal a'malu binniat sesungguhnya setiap amal itu berdasarkan kepada niat Ad-dinun nasihah Agama itu nasihat Itu contoh-contoh hadis Nabawi Terlalu banyak Hadis kursi ini pula Ialah Ini satu contoh An an anin Nabi Sallallahu alaihi wasallam Fima yarwihi An Rabbihi qala Iza al abdu Ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'a wa idha atani yamshi ataituhu harwalah rawal bukhari maksudnya daripada Anas radhiyallahu anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada tuhan cuba perhati sini nabi kata dia riwayat daripada tuhan Katanya Katanya ni Tuhan berkata Tuhan berfirman Hadis Nabi tapi Tuhan berfirman Nabi kata dia riwayat daripada Tuhan Tuhan berfirman macam mana ini. ini maknanya kalam Allah Maksud Bukan kalam, kalam tu kalam Nabi Tapi maksud daripada Allah Subhanahu Taala. Allah yang berfirman Apabila seseorang hamba menghampiriku sejengkal Aku akan menghampirinya sehasta Hmm. Kalau sekiranya seorang hamba Allah itu nak ke Tuhan dengan kadar sejekal, dia pergi nak menuju Allah. Misalnya dia nak buat ibadat, dia nak bermunajat kepada Allah. Umpamanya kalau dia pergi sejekal, dia tu bergerak kepada Allah, menuju Allah sejekal, Allah akan menghampirinya sehasta. Jika dia menghampiriku sehasta, kalau hamba Allah itu mari nak hampir kepada Allah sehasta, kata Allah, Aku akan menghampirinya sedepa. Jika dia hamba tadi datang kepadaku berjalan, aku akan datang kepadanya berlari. Hadis ini riwayat Al-Bukhari. Itulah dia dinamakan hadis kursi. Rasulullah bersabda Allah berfirman. dua, Al-Quran merupakan sumber rujukan asas kepada syariat Islam terkandung di dalamnya perintah mewajibkan taat dan patuh kepada segala apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman-Nya dalam surah An-Najm ayat 3 dan 4 Rasulullah ni keistimewaan Rasulullah ni dia tidak bertutur dengan hawa nafsunya tetapi semuanya itu adalah diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagaimana ayat ini. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah dia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu bercakap mengikut hawa nafsunya, tidak lain melainkan wahyu yang diwahyukan kepadanya. Ne pointik Jelaslah bahawa sumber asas kepada syariat Islam ialah al-Quran dan hadis. Tidak mungkin sama sekali bagi setiap muslim untuk memahami syariat Islam melainkan dengan merujuk kepada dua sumber asas tersebut. Al-Quran dan hadis ini dua sumber asas. Tidak boleh jadi terima al-Quran tolak hadis, terima hadis tolak al-Quran. Bila nak terima Al-Quran Mesti terima hadis Dua-dua ni dia mari serentak Dua serangkai Tidak boleh dipisahkan Sebab tu dia sebut tadi Tidak mungkin sama sekali bagi setiap Muslim Untuk memahami syariat, syari syari Islam Melainkan dengan merujuk kepada dua sumber asas tersebut Maknanya kalau rujuk kepada Al-Quran sahaja Tanpa merujuk kepada hadis Maka kita tidak akan dapat memahami syariat Islam Umpamanya beginilah. Ini Al-Quran. Ini hadis. Kedua-dua ini dinamakan sumber bagi syariat Islam. Tidak boleh dipisahkan antara satu sama lain. Kedudukan dan kepentingan hadis dalam Islam dan syariatnya semenjak zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hingga ke zaman para iman mujtahid dan sampai ke hari kiamat tidak dapat dinafikan lagi. Kedudukan hadis dalam Islam telah dijelaskan dalam Al-Quran. Contohnya dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-20. Ya ayyuhalladzina amanu ati Allah ati Allah wa rasulah. Terjemahan wahai orang-orang yang beriman taatlah kamu kepada Allah dan rasulnya. Dalam surah An-Nisa ayat 80 pula mayyutir rasul faqad ata Allah. Sesiapa yang taat kepada Rasulullah Sesungguhnya dia telah taat kepada Allah Jadi begini Taat kepada Rasulullah bermakna taat kepada Allah Taat kepada Allah berkena taat kepada Rasul Dua-dua Tak boleh jadi nak taat Allah saja Tapi tak si taat Rasul Dia tak boleh jadi lagu tu Nak taat Rasul saja Tak si taat kepada Allah Ini tak boleh jadi Kalau nak taat Kena taat ta kedua-dua kalau nka dia jadi nka kedua-dua. Baik, dan dalam surah Al-Hasyr pula ayat yang ketujuh, "Wama atakumur rasul faqudhu wamanahakum anhu fantahu." Apa sahaja yang datang dari Rasulullah hendaklah kamu mengambilnya dan apa sahaja yang dilarangnya hendaklah kamu menjauhinya. Ini perintah ketaatan mutlak kepada Rasul. Ya Allah Allah perintah lagu ni dalam surah Al-Hashar ayat 7 tadi. Mana-mana sahaja hak Rasulullah buat mari, mu kena terima semua. Tak boleh pilih-pilih. Setuju hak ni, ambil. Tak setuju hak ni, tak si, tak si terima. tak boleh jadi lagu tu. Mana sahaja kalau benda ni mari, sifat dia mari daripada Rasulullah, mu kena ambil. Baik. Dan kalau dia larang, mana sahaja hak dia larang, kena menjauhinya. Ini syarat. Ia tu tak kalau jaga lagu ni lah cara mu hidup ni hak mana hak Rasulullah suruh mu terima hak Rasulullah larang mu tak buat barulah orang panggil taat kepada rasul dalam masa yang sama taat kepada Allah Ayat-ayat di atas menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk dipatuhi dan ditaati dengan izin Allah sahaja. Ni Allah. Ni Rasul kena buat tanda sama apa makna sama taat kepada Allah bermakna kena taat kepada rasul taat kepada rasul bererti taat kepada Allah engkar perintah rasul bermakna engkar perintah Allah persamaan dari segi ketaatan dan pelanggaran kalau patuh kepada Rasulullah makna dia patuh kepada Allah tak boleh jadi nak patuh kepada Allah dalam masa yang sama tak si patuh kepada Rasul ini dia tak boleh jadi lagi. Seseorang itu tidak dikira beriman selagi dia tidak berhukum dengan hukum Allah dengan mengambil contoh teladan daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarat beriman. Orang tak panggil beriman kalau dia tidak berhukum dengan dengan hukum Allah, Lagi mana caranya? Ambil contoh teladan daripada kehidupan Rasulullah. Jadi gini. Allah menyampaikan hukum kepada Rasulullah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Rasulullah nak melaksanakan hukum itu dalam masa yang sama dia jadikan diri dia ini sebagai sampel contoh teladan. Ini makna contoh teladan. Rasulullah sendiri itu dia layak dijadikan sampel, jadi contoh. Nak faham hukum Allah, nak faham syariat Allah, lagu mana nak buat tu secara teorinya. nak tahu secara praktikal, tengok batal tubuh Nabi, tengok tindakan Nabi, tengok segala perbuatan yang keluar daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itulah yang dinamakan sampel ataupun contoh dan teladan. Taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menyamai taat kepada Allah sebagaimana sabda Nabi. <tuh> Nabi bersabda dalam hadis riwayat Muslim ni. Man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asallah. Sesiapa yang taat kepada aku Sesungguhnya dia telah taat kepada Allah ha. Taat kepada aku Baru orang panggil taat kepada Allah Kalau engkar kepada aku Maknanya mu engkar kepada Allah Itu Nabi tegah lagu tu Dan sesiapa yang menerhaka kepada aku Sesungguhnya dia telah derhaka kepada Allah okay. Oleh yang demikian Al-Quran dan hadis saling kait mengait Antara satu sama lain Meragui hadis bermakna meragui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara langsung bererti meragui perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nee poin ni para sahabat dan keseluruhan ulama telah bersepakat mengatakan bahawa hadis mempunyai otoriti dalam menjelaskan Al-Quran disamping menjadi penyokong penghurai kepada hukum-hukum terhadap ...nas Al-Quran. Nih Al-Quran ni apa dia fungsi ataupun tugas hadis ni. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia selaku penjelas, dia menjelaskan isi kandungan al-Quran. Dan dia menjadi penyokong kepada al-Quran dan dia menjadi penghurai segala hukum daripada al-Quran. Ini menunjukkan bahawa kedudukan hadis berada di tempat kedua selepas al-Quran. Hadis adalah sumber kedua dalam Islam selepas al-Quran. Kalau Al-Quran ni kita letak nombor satu, maka nombor dua nya al hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Asas ini boleh difahami daripada sebuah hadis ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengutuskan Mu'ath ke Yaman bagi dia bertanya. Mu'ath ni Nabi latih dia sebagai gabno di Yaman. Jadi sebelum dia pergi bertugas di Yaman, Nabi interview dulu. Nabi tanya, Qala Nabi bersabda Kaifa taqdi Iza arada laka qada'un Qala aqdi Bi kitabillahi azza wa jalla Qala fa'in lam tajid Fi kitabillahi azza wa jalla Qala Fabi sunnati rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam Qala fa'in lam tajid Fi sunnati rasulillah Wala fi kitabillah Qala ajatahidur ra'i Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa kamu menghukum apabila dikemukakan kepada kamu persoalan hukum? Dia tanya, "Hei Muaz, bila mu jadi gubernur di Yaman nanti, tentu orang akan tanya mu. Hukum ni lagu mana? Pekerjaan ni nak tahu boleh kau tak boleh? Halal ke haram?" Jadi semua hukum-hukum tu orang akan tanya mu sebab mu ni wakil aku duduk bertugas sebagai gubernur di Yaman. Apa pun munuak guana Nabi tanya. Maka Mu'ah jawab lalu muas menjawab dengan kitab Allah. Quran ada kan? Mu'ah kata tengok dalam Quran. Ha, nah, tengok Nabi tanya lagi Rasulullah bertanya sekiranya tiada dalam kitab Allah. Kalau sekiranya dalam dalam Quran itu tidak ada jelas, tak ada hukum. Tak boleh nak faham daripada Quran. Mu'ah jawab guana. Mu'az menjawab dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok hadislah kata Mu'az. Ah. Ha, kemudian Rasulullah bertanya lagi, jika tiada dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tiada dalam kitab Allah, cari tak jumpa katakanlah. Jawab Muas aku berijtihad dengan pendapatku. Ha, ini hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Jadi kalau tengok kepada turut tadi mula-mula dia kita rujuk kepada al-Quran. Tengok-tengok tapi tidak jelas daripada al-Quran tu, kita nak faham al-Quran tu tak tubik hukum, kita nak jatuh hukum sesuatu masalah iaitu dirujukkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kalau tak jumpa juga daripada hadis barulah dia pergi kepada ista. Ini turut tadi ada. Baik, ni poin tujuh gulungan yang menolak hadis sebagai sumber rujukan kepada asas Islam sambil mendakwa mereka ialah Quran Yun yang hanya menerima al-Quran sahaja tanpa hadis adalah suatu pegangan yang batil, pegangan yang palsu. Khayalan sahaja ada satu golongan dia kata nak pakai Quran saja. Dia namakan diri dia Quraniyun. Maknanya buat-buat Quran. Tak si pakai hadis. Ini adalah satu pegang yang batil, pegang yang tidak diterima. Kerana apa kita faham daripada huraian yang kita dengar tadi, hadis dengan al-Quran dua serangka yang tidak boleh dipisah, pisahkan. Terima Quran wajib kena terima hadis. Tolak hadis bermakna mutolak Quran itu sendiri. Ini adalah kerana Al-Quran sendiri telah memerintah supaya mematuhi arahan Rasulullah tanpa berbelah bagi sebagaimana penjelasan di para ne point tadi. Ne point 8. Allah Subhanahu wa taala telah menyifatkan mereka yang tidak menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim kepada perselisihan yang timbul dalam kalangan mereka atau menerima tanpa rela hati dianggap golongan yang tidak beriman. Ada dua syarat nak jadi orang beriman kalau mengikut ayat ni. Allah Subhanahu Wa Taala dia menyifatkan kalau mun beriman ada dua syarat dari segi. Nombor satu bila ada sesuatu benda mun buat satu keputusan ia timbul masalah perselisihan di kalangan kamu maka kamu hendaklah merujukkan kepada Rasulullah menjadikan Rasulullah sebagai hakim. Baik. Satu. Yang kedua, ialah menerima tanpa rela hati. Ha, ini tak boleh juga. Mana dalam satu, dalam satu masa, rojuk kepada Rasulullah, dalam masa yang sama, kena reda, kena terima, kena terima dengan hati yang hati yang penuh dengan keimanan. Barulah orang panggil beriman. Hukum ini termaktub dalam surah An-Nisa ayat 65. Ini. فلا وربك hatta يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر ثم لا يجدوا في حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما demi Tuhan wahai Muhammad mereka tidak disifatkan beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka orang tak panggil beriman kalau tidak letak nabi depan nak menjatuhkan suatu hukum tengok macam kita lah ni kena tengok hadis nabi lagu mana Rasulullah buat terhadap sesuatu perkara itu baru boleh dinamakan begini. Lepastu bila, bila bila kita kita jadikan Rasulullah sebagai raja kan, dalam masa yang sama Kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka suatu keberatan. Tak ada berasa terpaksa, berasa rela hati. Kena mari berasa comel. Inilah satu hukum yang terbaik. Barulah dinamakan Ori Abu Yamin. Apa yang telah engkau hukumkan? Apa keputusan yang telah engkau kan wahai Muhammad? Mereka itu tidak boleh dengan rasa terpaksa. Dan mereka menerima keputusan itu dengan hati yang sejahtera. Situ dia. Masuk pula kepada para yang ketujuh para hadis dalam Islam 7.1 Al-Quran hanya mengandungi asas-asas hukum Tanpa menyentuh perincian dan cabang-cabang yang telah ditetapkan Dan tidak berubah dengan peredaran masa Serta tidak tertakluk kepada perkembangan yang berdasarkan perbezaan manusia Al-Quran menyentuh masalah-masalah akidah, ibadat, adab, akhlak dan sejarah umat-umat terdahulu tetapi semuanya itu secara umum beginilah kata al Quran apa yang ada dalam Quran ni asah-asah hukum tiada perincian royak hukum secara apa, secara umum dia tidak detailkan satu persatu kemudian dia tidak berubah dengan peredaran masa ni sifat daripada al-Quran dalam al-Quran ni sumbernya ialah akidah ada dalam Al-Quran. Akhlak, ibadat, adab dan sejarah umat-umat dahulu terdahulu. Tapi semuanya itu dalam bentuk umum, secara umum. Tidak diperincikan. Jadi, tugas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan saja menyampaikan kitab Allah, tetapi baginda juga diperintahkan untuk menjelaskan kandungannya sama ada mengkorai dan mentafsirkan maksudnya mempericikan perkara-perkara umum menjadi penyokong dan penguat dan penjelas kepada kesamaran yang terdapat di dalam Al-Quran Al-Quran ini fungsi hadis tugas hadis ni tugas Rasulullah nombor satu mempericikan perkara yang umum kerana Al-Quran itu tidak mempericikan dia hanya dalam bentuk umum di samping itu al hadis juga selaku penyokong Penguat Dan penjelas kepada kesamaran Oleh itu jelas bahawa hadis memainkan peranan penting dalam perundangan Islam Kerana tidak mungkin memahami Al-Quran tanpa merujuk kepada hadis Selaku penjelas dan penghurai Artinya jika kita menerima Al-Quran sebagai panduan hidup Sudah semestinya sekaligus kita kena menerima hadis. 7.3 Ulama bersempendapat tentang pembahagian peranan hadis dan fungsinya kepada tiga bahagian. Kita tengok satu persatu. Nombor satu. Hadis sebagai penyokong dan penguat Al-Quran. Peranan ini berlaku sekiranya kandungan hadis sama dengan Al-Quran seperti itu. Jadi, benda yang disebut dalam Al-Quran, benda tu juga yang disebut oleh Nabi melalui hadis dia. Benda tu dia. Kalau lagu ni dia panggil penyokong atau penguat. Contohnya gini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya, "Bunyal Islamu ala khamsin. Syahadati la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjal bait wa sawmi Ramadan." Islam dibina di atas lima perkara. Bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan bahawa Nabi Muhammad hambanya dan utusannya, nombor satu, nombor dua mendirikan salat, nombor tiga menunaikan zakat, um, nombor empat melaksanakan haji dan nombor lima puasa Ramadan Semua kelima lima ini sebenarnya ada, -ada dalam Al-Quran. Ada ayat-ayat yang memerintahkan supaya mendirikan salat, menunaikan zakat, melaksanakan haji, semuanya sudah ada, -ada dalam Al-Quran. Tapi mari hadis ni menyebut benda yang serupa hari ini dia pakai sebagai penyokong ataupun penguat... Hadis ini bertepatan dengan perintah-perintah Allah dalam al-Quran supaya mengejarkan solat. Aqimus salah, wa atuz zakah. Nah tengok. Dirikan semaya... tunaikan zakat. Haji pula, wallahi 'alannas hajjul baiti man istata'a ila hisbila. Kalau kalau di segi puasa pula, kutiba 'alaikumusiyam. Semua benda-benda tu sudah ada dalam al-Quran. Mari hadis tadi menjelaskan bukan menyokong menguatkan lagi benda yang telah ada di dalam al-Quran. Ya kedua. Hadis sebagai penghurai pula dan penjelas kepada kandungan al-Quran. Sama ada dengan memperincikan perkara yang umum, menjelaskan kesamaran, menghususkan yang am dan menghadkan perkara yang tiada had. Ha. Contohnya bagaimana hadis tu dia nak memperincikan yang umum. Contohnya ialah hadis-hadis yang memperincikan cara-cara wuduk Sebab dalam Quran dia tidak sebut dengan detail, tidak perinci. Idza kuntum ila salah. faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Wamsau bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Disebut empat anggota saja. Apabila kamu nak semayan, maka basuhlah muka. Basuhlah tangan sampai ke siku sapuhlah kepala dan basuhlah dua kaki. Itu saja. Lagu mana tata cara? Mana hak sunat? Hak sunat apa tak ada. Anggota-anggota sunat pun tidak disebut. Mari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperincikan lagi tata cara mengambil wudu. Begitu juga dengan solat. Al-Quran menyebut secara umum. Bila nak rukuk tak ada dalam Al-Quran. Begitu juga dengan zakat, tidak disebut satu persatu. Misalnya uh, 30 ekor lembu kena buat keluar zakat seko. 40 ekor kambing kena buat tubik seko. Semua benda-benda tu tidak disebut secara perincian daripada Allah. Begitu juga tata cara kerja-kerja haji puasa dan lain-lain hukum ni. Mari hadis memperincikan dia Kemudian contoh dia menghususkan yang am pula. Seperti penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksud kalimah zalim dalam ayat 82 surah al-a'raf. Ayatnya berbunyi alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin. Mereka yang beriman dan tidak mencapuk adukkan iman mereka dengan kezaliman. Jadi kezaliman ini benda umum. Buat kerana kau orang orang panggil zalim, ambil harta orang orang panggil zalim, buat benda yang tidak sepatutnya orang panggil zalim. Jadi nak faham lagu mana nak macam mana nak boleh bu nak caput? tadi sebut syirik dan uh, kalau sebut mereka walaupun eh, tadi dia sebut berime. sepatutnya ime ni lawan dia syirik kenapa bila wei zalim pula jadi mana zalim yang makna umum tu dikhususkan melalui hadis nabi para sahabat memahami makna kezaliman itu yang meliputi apa sahaja kezaliman sebagaimana kita faham tadi kemudian Rasulullah menjelaskan maksud zalim dalam ayat tadi ialah syiri. Jadi kalau kita tengok semula ayat tadinya alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin tadi mereka yang beriman dan tidak mencapu adukkan iman mereka dengan dengan zalim ni dengan syiri. Maknanya capu antara iman dengan syiri baru nampak ada benda bertentangan dua-dua tu tak. Ha, kalau iman dengan zalim itu berasa jauh. Jadi iman dengan syiri. Nah, inilah dia tugas ha? hadis tadi dia nak menjelaskan benda yang umum tadi baik sementara contoh menjelaskan perkara yang sama tak berapa jelas misalnya kalimah al-qaytul aswad dan al-qaytul abyad benih itu dengan benih putih dalam ayat 187 surah al-baqarah wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul qaytul abyad minal qaytil aswad minal fajr dan makan dan minumlah sehingga tampak jelas kepada kamu benang putih dari benang hitam di waktu fajar. Inilah pahami pada asalnya para sahabat, para umat Islam pada masa itu. Bila turun ayat ni, dia pergi pahal. Kita boleh makan sahur tu, boleh makan juga, makan juga. Sapa bila? Sapa benih putih tu nampak boleh beza dengan benih benih benih. Jadi makan-makan-makan tu bit luar rumah. Bawa benih putih sorak Benih hitam sorak Tengok dua-dua Tak boleh beza lagi Tak kenal lagi benih putih dengan benih Makan lagi Walaupun masuk subuh ha, Jadi lagu tu kita faham Tapi sebenarnya ayat ni bukan maksud benih Maksud dia ialah waktu fajar Jadi Rasulullah ni menjelaskan melalui hadisnya Bahawa maksud benih putih dan benih hitam di sini Ialah ceruh pada siang hari dan gelap pada malam itu itu orang panggil macam macam lapas sindiran saja benih putih maknanya cerah benih benih teh maknanya gelap ha, jadi tak betul lah kalau kita duduk berdasar kepada benih masuk subuh subuh lepas dah pun benih putih dengan benih teh ni nampak serupa lagi ha, gitu dia contoh menghadkan atau membataskan kepada yang tiada hak iaitu seperti hadis menjelaskan maksud tangan dalam ayat 38 surah al-maidah dalam surah Al-Malaidah ni dia bunyinya as-sariqu was-sariqatu -um, pencuri lelaki dan pencuri perempuan dipotong tangannya. Ini nak nak hak lagu mana? Potong tangan nak potong mana? Potong bau dikah? Potong ke siku kah? Potong di di, di pergelangan tangan kah nak potong mana? Ha. Ha, jadi ini dijelaskan oleh hadis. Rasulullah menjelaskan maksud tangan di sini ialah tangan kani dia hendaklah dipotong dari pergelangan tangannya bukan dari siku ha tu dalam al-Quran tak sebut disebut tangannya jadi mari hadis ni hadis royak tangi ni maksudnya pergelangan tangan tak boleh kat siku pasal tangan mana kena tangan kanan Tujuh tiga, tiga pula. Hadis yang menunjukkan kepada sesuatu hukum yang tidak dinaskan. Ini yang Dalam Quran tak ada enah dia. Contohnya hadis Rasulullah mengenai lauk. Di mana baginda bersabda huwa tahuru ma'uhu al-hallu maitatuhu suci air laut dan halal bangkainya jadi kalau air laut sudah cuci suci maka segala bangka-bangka kalau kita bertemu nya bangkai dia misalnya ikan hak mati dah mati dah maka hukum dia halal ini tak ada dalam al-Quran tapi disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Begitu juga hadis yang mengharamkan memakan daging binatang liar yang bertaring. Dalam Al-Quran tersebut binatang yang ia bertaring. Tapi dalam hadis Nabi sebut kullu zinabin minas siba fa akluhu haram. Setiap yang mempunyai taring daripada binatang buas adalah haram dimakan. Habis takkan dia dulu untuk uh, Tanpa ni bahagian satu Kita gila pula kepada Apa ni untuk yang kedua Sama lagi iaitu sejarah Pembukuan hadis Untuk tajuk kedua hmm, Okay Bab kedua Sejarah penulisan dan pembukuan hadis kita nak tahu lagu mana hadis ni, buku-buku hadis ni siapa kita. Bila orang start menulis hadis ni. Yang pertama penulisan hadis pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terdapat beberapa buah hadis yang menjadi kontroversi dalam kalangan sahabat untuk menulis atau mencatat hadis-hadis yang terbit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kontroversi kontroversi daripada dari segi mana? Hadis-hadis tersebut kelihatan bercanggah antara satu sama lain. Ini makna kontroversi hadis tu mari bercanggah. Bercanggah dari segi mana? Iaitu sama ada Rasulullah tu memberi keizinan atau melarang hadis-hadis yang terbit daripada baginda untuk ditulis atau dicatat. Baik. Bila Nabi bersabda, Nabi kecek, "Tetulah hado nak tulis." Baik, bahasa nak tulis ni Berlaku dua pendapat. Ada kata tak boleh tulis. Ada kata boleh tulis. Jadi ni dilema. Ada kontroversi. Rasulullah beri izin kalau hadis dia ditulis. Ataupun Rasulullah larang hadis dia ditulis. Antara izin dengan larang. Oleh yang demikian pada peringkat awal Islam. Hadis-hadis hanya tercatat secara hafazan sahaja. Dia tak tulis. Ingat, dalam, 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 ingat di kepala Ha, dari ingatan para sahabat. Fenomena ini berterusan sehingga 100 tahun. Lama ni. Orang tak tulis hadis ni. Semuanya ya, boleh kata. Kalau ada pun dalam catatan yang tidak rasmi. Para ulama hadis seperti Imam Malik bin Anas. Menyatakan bahawa ulama yang pertama sekali membukukan. Dia panggil Tadwin gerakan membukukan hadis ni dipanggil tadwin. Ialah Ibnu Syihab Az-Zuhri yang mati pada tahun 124 Hijrah. Sebagaimana dirakam kalau Ibnu Abdul Bar dalam kitabnya Jami'ul Bayan Al-Ilmi wa Fadlih. Di samping itu ada riwayat yang menyatakan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah dicatat dan disimpan dalam beberapa suf oleh para sahabat dan tabi'in. Baik pendapat pendapat pertama tu dia kata hadis belum ni tak ada orang tulis. Mari Ibnu Syah Az-Zuhri barulah hadis itu bila ni ni orang yang hidup yang dia mati pada tahun 120 lepas 100 tahun. Tapi ada pula riwayat kata dok sebelum pada tu ada lagi ditulis di suhuf di helayan-helayan oleh para sahabat dan tabi'in. Ini menunjukkan penulisan secara tidak resmi telah pun wujud sebelum zaman Az-Zuri lagi kalau kita berpegang kepada pendapat kedua tadi. 1.3 Walaupun ada beberapa hadis yang melarang penulisan hadis, namun kesemuanya tidak sahih kecuali satu hadis sahaja sebagaimana berikut walaupun banyak hadis-hadis yang nabi larang hadis dia ditulis tapi banyaknya hak tak sahih kecuali ada se hak sahih ini hadis hak sahih la taktubu anni wa man kataba anni ghairal qur'an falyamhu jangan kamu menulis mengenai ku yakni jangan tulis hadis-hadisku nabi kata dan sesiapa yang menulis mengenai ku maka hendaklah dia padang Kalau sapu dia tulis, tolong sapu. Nabi kata. Ini hadis sahih riwayat Muslim. Baik. Ulama bicara pula. Walaupun hadis ini dianggap sahih oleh ulama hadis, sahih sebab riwayat Muslim. Namun sebahagiannya mengatakan mauquf iaitu hadis yang disandarkan kepada sahabat iaitu Abu Sa'id Al-Khudri bukannya kata-kata Rasulullah ada pendapat lagi sahih tapi bukan perkataan Nabi, perkataan sahabat. Beginilah kalau kita nak paham gapo maukuf tadi cuba tengok sini Nabi kita ni. Ni sahabat. Kadang-kadang Nabi tidak bersabda, Nabi tidak buat. Tapi sahabat buat. Kemudian sahabat sandarkan kepada Nabi. Contohnya lagu mana? Contohnya katalah Sayyidina Usman. Ada satu hadis tu dia menyebut Sayyidina Usman ambil wudu diperhatikan oleh orang orang tengok saya nak Usman ambil wudu dia perhati lagu mana cara basuh muka sabar-sabar, kau sudah sempurna ambil wudu tu sudah ambil wudu saya ni Usman pun dia tahu dia duk perhati ke dia dia kata beginilah cara Rasulullah berwudu jadi makna dia nya bukan dia kata Rasulullah berwudhu gini-gini tak. Dia. dia kata, hak aku buat ni serupa dengan Nabi buat. Ha, lagu ni orang panggil Perbuatan sahabat Disandarkan kepada Rasulullah Hadis lagu ni dia panggil Hadis marfu ha, Beza kalau hadis biasa tu Rasulullah bersabda gini-gini Aku melihat Rasulullah buat gini-gini ha, Ini tak Saya Usme yang buat Sahabat yang buat Lepas tu dia rayak dia kata Beginilah Rasulullah buat Artinya perbuatan sahabat disandarkan kepada Rasulullah dia panggil hadis marfu baik so lagi pula no, orang lain kata ke contoh tabi'in <coughs> tabi'in ni orang yang tak ada jumpa dengan nabi tapi dia, dia duduk dia dia jumpa dengan sahabat dia dia mengaji dengan sahabat kata tabi'in ni dia buat satu amalan eh? dia sandar kepada sahabat nak sandar kepada nabi dia tak ada jumpa dengan nabi contohnya ni jadi bila dibuat satu amalan, dia kata beginilah sahabat buat. Contohnya katakanlah, ada seorang orang tu dia buat satu amalan, dia baca zikir, kah? dia baca wiri. Kah? Bila sudah dia baca, dia kata beginilah ibnu Umar berwiri, beginilah Anas bin Malik berdoa, beginilah Abu Hurairah berwiri. Ha, misalnya. Jadi maknanya seorang tabiin menyandarkan amalan itu kepada sahabat. Orang oh oh panggil mawkuf. Tak ke Nabi ni. Menyandarkan kepada sahabat. Dia panggil mauquf. Menyandarkan kepada Rasulullah. Dia panggil marfu. Ada se lagi. Oh jauh sikit pada ni. Di sana kot tabi'in. Dia panggil mursal. Rendah lagi daripada mauquf. Kalau mauquf tu. Di sandar kepada sahabat. ninduk dia sandar kepada tabi'in. Oh, ha ni dia panggil mursal. Antara ulama hadis yang berpendapat demikian ialah Al-Bukhari. pendapat lagi mana? Pendapat yang mengatakan bahawa hadis yang larang tu eh, tidak tidak begitu sahih walaupun hadis sahih kerana dia adalah hadis mauquf. Sementara hadis-hadis yang mengharuskan penulisan eh, terlalu banyak. Oh tadi hadis larang hadis hok hok buri tulis ni yang mengharuskan penulisan ni banyak sekali. Nombor satu contoh jelah. Hadis Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda oh, tak ada ni. Cukup masa kita berhenti setakat ni lah. Kita sambung kuliah ni uh, pada 18 Disember pada kuliah ni nanti. Habis masa dah. Wallahu a'lam.